Lama tak tengok kau pakai jaket kan? Rasalah, aku kata nak. Nyemak sikit lah, nyemak. Kita memang hidup ni memang kadang kita kena smart-smart kan. Memang dalam hidup kalau nak pergi jalan-jalan, kena smart. Kan? Kalau macam main bola, nak kena jersey, kena smart-smart. Oh, tak smart kot. Oh. Tak smart lagi. Kau cakap benda tadi, jersey kan? Betul lah kau sebut pasal jersey, kau tengok. Kecoh kat Twitter. Semua sembang pasal jersey lah. Kata nak Adidas lah, itulah, inilah. Kan? Kita pun minggu lepas pun kita cerita pasal jersey. Stallion. Silap. So, adalah satu brand kuda tu kan. Dah, nak cerita kan. Tapi tu, kau rasa minggu ni kau nak cerita pasal... pasal jersey lagi lah. Tapi kau tak tahu nak pasal benda. Kau rasa nak benda? Kau nak pasal benda? Jersey Aki lah. Kau lupa tadi. Sebenarnya kau jadi gitu sebab kau lupa tajuk kan? Jadi minggu ni kau nak cerita 5 brand yang patut taja Pahang. Awak hati-hati. Sebab dalam 5 ni ada yang dah. Adalah. Adalah yang dah. Dah gitu-gitu lah. Marilah kau cerita. Nanti awak teka sendirilah. Nombor 5 ni, kaki jersey. Oh, ini dia punya taja kelak bukan dalam Malaysia je kau rasa. Luar Malaysia pun ada. Kau tak tahulah tapi ada kau pernah ternampak itu. Ha, kalau ada boleh tunjuklah belakang. Kalau tak ada, cari sendirilah kan. Kau tak ada kota internet. Kau paling minat kaki jersey ni atau apa? Kau tengok dia punya management. Oh, pada dasarnya orang kata secara generalnya tu, orang kata nampaklah memang tersusun dia punya orang kata management tu. Kau tengoklah yang dia taja team tahun ni. Taja team benda kaki jersey tahun ni. Tak silap kau kaki dia dah silap. Nak sebut perak, tersebut kaki perak. Ha, perak, dia taja perak. Lepas tu dia taja Negeri Sembilan, tengok kan. Macam mana dia taja? Okey je. Ha, tak ada masalah. Tak ada lah kita dengar kata Negeri Sembilan komplain jersey tak cukup. Kan? Jersey dapat baju saja, jersey dapat seluar saja, seluar lama. Dapat seorang selai ke. Tak ada. Tu masalah yang, tak mungkin lah ada masalah kita. Kalau ada tu bukan nama brand lah tu. Memang tak ada lah macam tu. Pula ada kuda sini. Kau tengok dia taja tu smooth je. Biarlah kalau awak tengok pun perak kan. Macam tengah teruk benda semua. Tapi steady je dia sponsor. Siap dia boleh review pula satu kit yang... benda lah masa tu. Yang 100 tahun tu. Dia boleh review pula yang tu. Bukan review, dia boleh launching pula yang tu. Dia boleh jual pula yang tu. Dia boleh buat duit pula kat situ. Dia tak esah lah. Dia gitulah. Dia jangan bila team tengah teruk. Mulalah. Hantar lengan saja, hantar collar saja, suruh kitman jahit sendiri. Ada satu tu. Bukan Malaysia lah. Bukan kat Malaysia. Kes ni kat luar. Memang ada lah. Cumanya kaki jersey ni, kau kurang berminat sikit dia punya pelancaran video tu. Kalau tengok betul-betul video pelancaran dia tu, memanglah okey lah. Ada lampu-lampu. Cuma ending-ending tu, dia ada seorang yang buat macam... bila sampai masa main Malaysia, gelecek seorang. Lepas tu passing ke belakang. Macam dia main. Kau tak nak sebut nama dia, tengok sendiri muka dia ni. Oi, kalau sebut ni, kau takut kena samok mula. Sebab kalau sebut nama dia, belakang mesti ada. Adalah benda-benda yang menyebabkan kena, orang kata, 7 lumpur, 7 pasir kat mulut ni. Kena. Sebab tu je kau tak minat KJ ni, tu je. Okay, KJ pula dah. Kaki jersey, silap. KJ orang lain. Sebab tu je kau tak minat kaki jersey ni. Tapi tak ada lah, kau gurau tu. Video dia pun kemas kan. Design dia pun orang kata solid lah. Untuk jadi jersey bola tu memang solid. Tapi kalau nak error betul-betul kaki jersey ni, kau paling minat sekali dia punya duta lah. Ni. Kenal, siapa? Ha? Siapa? Intan berserah. Bukan Intan berserah. Intan berserah tu adik lah. Akiak punya adik.
jual mi calung kat berserah tu. Ni tak, Intan Serah. Sebab tu je kau suruh. Sebab kalau bila dia taja Pahang, Intan Serah memang akan datang Kuantan punya. Lepas tu memang kau akan pergi. Syirah biru, syirah biru. Nombor empat ni pula. Zeus. Macam mana sebut? Sebut? Anak-anak sebut? Z-U-S-H. Dia macam angin lalu ke? Nombor empat ni Zeus. Kau tak tahulah. Mungkin ada yang tak tahu lagi. Tapi ramai dah aku rasa tahu sebab dia pun follower ramai. Ini dia lain sikit. Dia daripada segi IG feed, management, design dia memang mantap. Dia memang kau memang minat. Lepas tu kadang-kadang dia punya design pun lain pada orang lain. Sebab apa kau cakap dia lain pada yang lain? Sebab company dia ni, bukan mostly lah. Kau rasa semua dalam tu, semuanya orang-orang muda. Dia kerja, jadi maknanya dia punya idea-idea dia semua fresh-fresh. Dia mudah kalau kita kerja dengan orang muda ni, dia punya idea tu orang kata satu memang in trend lah. Kau tak cakap lah orang tua ni payah kerja. Dah ada je orang tua yang bagus. Cuma payah kerja kalau orang tua otodok. Orang tua otodok ni memang kita payah sikit lah nak bekerja. Apa kan maksud otodok tu apa? Jenis menolak kemodenan dunia. Marah sangat tu kan. Dia gitu. Jadi payah sikit kalau kerja kalau ada orang tua-tua otodok ni. Cumanya Zeus ni kalau tak silap kawan, bukan tak silap, memang dia tak ada lagi taja team yang ada dalam Liga Super ke Liga Perdana ke Liga FM pun tak silap kawan, tak ada lagi. Cuma dia pernah taja satu team bola ni, tak silap ke Calo FC. Dia pernah taja tu. Team Calo FC tu memang padu juga lah. Kalau awak tengok design-design dia memang lawa lah. Kena pula hati-hati pakai kan. Kalau hati pakai memang lagi smart lah. Tapi kalau dia beri kau pakai tu, tak tahulah. Kalau beri kau pakai ni takut timbul dia yang tak patut. Sebab ya kan kita. Terus sambung balik. Zeus ni kebanyakan dia taja team-team e-sport lah. Banyak lah dia taja team Bosku lah, Yana Samsudin lah. Lepas tu dia taja Evos VIP lah. Dia taja Digital Boy lah. Saja je sebut. Kot-kot lah kita sebut ni ada. Macam nak beri jersey kat kita ke kan. Saja je sebut, tak ada apa pun lah. Tak ada lah, tak nak minta lah. Tak ada lah. 3L, 2S, 1M. Itu je. Aku sambung sikit lagi lah. Dia memang lawa. Dia baru banyak lah buat custom-custom jersey kau tengok. Ramai je yang buat dengan dia. Dia punya base pun kat Penang. Kau tengok banyak dia buat kat sana. Jog-jog yang dia buat kat sana pun lawa-lawa jersey dia. Kalau tak percaya boleh pergi tengok dia punya website. Memang cantik lah custom jersey dia. Jadi aku rasa dia memang layak untuk taja Pahang lah. Sebab bila budak muda ni, bila dia dapat taja Pahang ni, aku rasa dia akan orang kata beri sepenuh jiwa dan raga. Macam lagu kan. Lagu apa? Gahana Sekar Cinta. Pernah dengar? Sangku serahkan bersama Intan Serah. Sebab dia serah tadi, kau sambung terus je. Dia gitu. Jadi patutnya kita taja, bukan taja, kita ambil penajaan daripada Zeus ni supaya orang kata kita lagi fresh lah idea tu. Bila masa lagi kita nak ambil budak muda? Sekarang lah masanya. Kau tak cakap dah orang tu tak guna kan, tapi ada ke sikit orang muda. Kau sambung sikit lagi. Custom jersey dia pun lawa. Tak percaya awak boleh pergi tengok custom jersey dia memang smart. Not masa yang dia buat masa Euro tu kan. Dia buat jersey apa? Belgium lah, Itali lah, England. Tapi kau paling minat sekali jersey dia Itali. Tak sebab benda? Sebab Itali menang. Cuba Itali kalah. Tak ada ni kelawa. Tak percaya? Awak tengok Stanley eh? Bila Pahang kalah tu, Stalia yang kena. Allah kesiannya lah. Tapi itulah lumrah kan. Manusia memang macam tu kan. Dan nama pun manusia, memang gitulah perangai. Kalah je habis semua tak kena. Habis coach kena, itu kena, kickman kena, habis semua kena. Malas lah cerita kata korang kecang kawan pula. Nombor 3. Nombor 3 ni pula, al-ikhsan. Ini memang tak ada lah. Tak ada orang kata. Memang tak ada lawan. Kau memang minat al-ikhsan ni. Sebab dia memang ramai budak-budak tahfiz. Salah lagi. Kau banyak gerak-gerak salah tu bukan. Tu al-ikhsan kat Tanjung Lumpur tu. Tanjung Api silap kat Tanjung Lumpur. Tanjung Api.
marah cengkur kawan dengar. Tak, ni al-ikhsan yang betul-betul kata buat sport brand tu kan. Dia sebelum ni pernah je taja Pahang, kalau nak tahulah. Dia memang pernah taja Pahang. Tapi dia taja Pahang bukan dengan brand AL tu yang kuasa ni. Ada AL lah. Bukan dia tak taja dengan tu. Dia taja Pahang tu memang al-ikhsan taja tapi dia beri Umbro. Tahun ni dia taja Melaka dengan Terengganu. Kau tengok macam mana dia taja. Kau memang minat betul awak tengok design. Kalau awak tengok Terengganu, awak tengok third kick dia. Tu awak tengok Melaka, awak tengok second kick dia. Kau masa tengok tu, berair ke tiap? Sebab lupa buka kipas. Bukan sebab lawa. Sebab lupa buka kipas. Berair ke tiap kawan? Marah bini kawan. Busuk lah. Dah, sambung balik. Tadi kan, Jesse dia memang lawa. Dia punya design tu lain daripada lain. Satu lagi, kepala minat, dia punya finishing. Finishing dia memang kemas. Tengok dengan logo dia, benda semua. Tapi kau tak nak cerita lebih lah. Kalau nak tahu macam mana detail ni semua, kita tanya Joe Zakaria lah. Sebab bab-bab Jesse ni, kau pas ke dia je, biar dia je buat. Sebab bukan benda. Sebab kalau kawan buat kah, dia tak boleh cari makan. Taklah. Bukanlah. Dia lagi faham lah. Dia ada lagi term-term dia yang dia gunakan. Jesse tu pakai apa. Apa material dia semua. Kalau tanya kawan kan, tak ada. Kau jawab satu je. Sedap lah lawak Jesse dengan tu. Weh, lawak. Sedap pakai. Kain sejuk. Kau jawab tu je. Kain sejuk. Kau reti jawab tu je. Kalau dia tengok segera, dia boleh cerita lebih lagi. Al-ikhsan ni satu lagi, dia memang takkan ada masalah dengan Jesse Keeper. Tu yang kau nak dengar tu. Yang sebenar-benar yang kau nak dengar tu. Dia takkan ada masalah dengan Jesse Keeper. Tak percaya kau tengok ni tengah tu. Tiga Jesse Keeper. Gila. Maknanya first keeper, second keeper, third keeper ada baju masing-masing. Aku rasa tu. Aku rasa tu memang ada baju masing-masing lah. Dia tak macam ada satu tu. Dia macam mana? Dia buat saja. First dengan second. Yang third keeper tu macam tak apa lah, dilupakan. Sampai masa kena third keeper main, best. Komplek teruntung. Sukan makmur. Dia kata lah ada satu brand tu lah. Kalau lupa dah brand mana tu, tak ingat sangat lah. Oi. Lalu lah ni kuda. Apa lah? Pergi tengok sekejap lah kuda. Tak dah. Kau ikat dah kuda tu. Kau ikat dia biar dia diam situ. Jangan gerak-gerak dah, biar duduk situ. Jangan buat-buat dah Jesse. Hey y'all, come look at this. Jangan buat-buat perangai. Lagi gitu lebih kurang gitu lah. Kau rasa mungkin lah ada satu-satu company tu dia macam masa kecil tu memang dia tak suka kot. Dia memang anti dengan keeper ni. Mungkin sebab masa kecil tu dia selalu orang kata, kau giam main keeper. Kau main keeper je lah. Biasa masa kecil-kecil ni kalau kena main keeper, benda maksud dia? Tak reti main bola. Tak reti main bola. Badan besar, badan gemuk kan. Tak pun peminat-peminat kepok. Tu dia kena main keeper. Dia gitu. Mungkin lah kot. Kau tak tahulah. Mungkin. Nombor 2 ni pula, Votra. Ini kau rasa ramai dah fan-fan Pahang yang tahu brand ni kan. Sebab dia dah taja dekat tim bawah 21 dengan presiden dengan belia lah. Kau tak tahulah mana satu yang bawah 21. Kita taja dua tim lah. Tapi sayang lah, season ni tak jalan liga dia kan. Brand ni dia kira baru nak petapak lah. Cuma tak silap kau ada dengar-dengar, dia ni pecahan daripada abstract lah. Abstract siapa tak tahu kan. Kira daripada segi pengalaman tu kita tak takut dah lah. Memang okey dah lah aku rasa. Management dia pun memang agak teratur lah kau tengok. Sebab benda? Sebab budak muda agak fresh lagi kepala otak dia tu kan. Banyak lah team tahun ni. Tahun ni saja pun kau ada dengar dia taja ada satu team dekat Terengganu. Gempak kat team tu. Team kecil je. Tapi boleh ada sport center sendiri, ada stadium sendiri, ada kemas lah, lagi power lah daripada certain team dekat Liga Super tu. Malah lah sebut team mana kan. kan, dia taja tahun ni real cukai. Real cukai tak silap kawan. Memang dia ada taja tu kan. Tak real cukai eh. Dia siap dah buat ada tempat, orang kata training sendiri, benda semua. Lepas tu ada pula showroom untuk Votra. Kemas lah. Ni kau nak cerita sikit lah. Tengok kan, dia taja orang kata benda presiden dengan belia kita tahun ni lah. Tapi dia tak release ke Jesse kan. Kau ada-adalah tengok-tengok orang kata dia punya tu sikit-sikit lah. Kau nampak macam ujung-ujung mata kan. Masa dia buka tu kau tak nampak. Gitu kau ada tak nampak lah sikit kan. Memang orang kata kalau kau boleh ibaratkan gini lah. Kalau dia review Jesse tu, weh kau rasa fan-fan Pahang ni gelepor. Memang gentle gelepor. Nak tengok kan? Nak tengok? Yes! Sorry lah.
sorry lah, kau tak boleh nak tunjuk lah sebab benda tu PNC lah. Sebab dia pun tak review lagi, jadi kawan pun tak boleh nak review lah. Tapi kau cerita, pada dasar kau tengok tu, memang lawa lah. Ha, Votra ni memang dia lain pada yang lain. Jauh kalau dengan, kau minta maaf lah Stallion. Ha, kalau dibandingkan dengan Stallion tu memang akan stay dia dekat tepi longkang tu. Votra ni tak ada lah. Mungkin dia akan jumpa Sheikh Muzaffar Suko kat atas. SMS. Datuk SMS. Mungkin dia akan jumpa kat atas. Jauh lah. Maksudnya nak cerita betapa jauhnya perbandingan dia dengan Stallion tu. Memang lawa lah. Adalah sikit. Oh, okay. Ha, lepas tu cara dia datang nak proper Pahang, nak taja tu kan. Kau rasa memang sangat proper lah. Kalau awak tengok pun ada dia buat dia punya vlog kan. Awak tengok macam ni dia berkorban untuk pergi orang kata. Sampai orang kata tak ada tempat nak tidur ke benda ke. Ni antara benda yang kita boleh puji lah kan. I don't mind if you say that you guna kabel ke apa ke. As long you make it professional. Tu je. Itu je yang kena. Kan, kau tak nak benda. Kau tak kisahlah kalau orang kata orang pakai kabel ke benda. Tapi awak buat kemas-kemas. Biasalah kita dalam Malaysia pakai kabel-kabel ni nak lari daripada benda tu memang payah. Tapi buat betul-betul. Ni awak dah lah pakai kabel. Lepas tu buat macam kelak aki lah. Nak taja beri baju saja, nak beri seluar saja. Ke kalau kau sepok. Kena dah. Ni karang. Kena dah. Ni karang sikit lagi. Ni karang. Dah. Kau bukan sepok. Kau sepok ada seorang tu. Kau malas sebut nama benda pun. Kau rasa memang patut lah Votra ni kalau dia dapat taja Pahang apa kan. Kau rasa memang tak ada masalah lah dari segi stok ke benda dia nak buat apa dengan JC Design. Worth it lah kalau orang nak beli pun kan. Kalau anda kata awak dapat taja Pahang esok-esok, awak buat molek-molek lah kan. Tak ada masalah. Jangan buat penyokong marah ke benda ke. Kan? Adakan perubahan lah. Adakan perubahan tu kan. Peduli kan kalau orang cakap, alah bukan standard luar negara apa. Biar orang cakap gitu. Awak kena ingat satu pepatah dulu. Siapa lah cakap dia? Christopher Nolan. Awak kenal Christopher Nolan? Kenal? Kau pun tak kenal kau sebut. Tu terlintah kepala kan. Awak kena ingat. Every greatest journey start with a single step. Wow! By A. Samad Said. Tak tahu siapa sebut tadi kata Christopher Nolan dia Samad Said. Aku kena ingat benda tu kan. Tak ada. Aku cakap je lah. Dia kata awak dapat taja Pahang. Buatkan perubahan. Nombor satu kau rasa yang patut taja Pahang. Kelme. Ini memang kita tahu lah Kelme. Sebab apa? Sebab dia taja Pahang Ranger kan. Satu-satu lagi kau rasa dia ni satu-satu company yang memang betul-betul dah establish lah. Sebab benda kau cakap establish. Sekejap lagi kau story. Brand Kelme ni memang diasal daripada Spain. Dekat Elche. Betul kau sebut ke salah? Dia start daripada Elche, Spain. Kat sana. Dia tahun 1963. Masa tu abah kau umur baru 2 tahun. Kalau abah kau baru umur 2 tahun, kau lagi lah. Memang terus tak ada dalam perancangan kau rasa. Dia dah taja macam-macam team lah. Kau rasa dekat Spain pun dah macam-macam team lah dia taja. Tahun 94, tahun 96 tu ada taja-taja benda. Kau tengok ni. Real Madrid. Kelah lah dia taja. Bukan kelab bodoh-bodoh, bukan kali-kali. Itu tahun 94 pun dia dah start taja Spain. Lepas tu sekarang macam kita tahu ongoing memang dia dah taja Watford. Lepas tu ada segera kelab kat Spain. Tapi kau tak tahulah benda apa nama kelab. Lepas tu macam kau cakap tadi lah, dia dah taja Pahang Ranger. Memang steady dia ni. Dia ni kalau Kelme ni kalau dia taja, memang dia taja daripada atas sampai bawah. Sampai ke makcik yang tukang potong rumput pun dia taja. Nak khabar steady tak steadynya dia ni. Kelme ni kalau orang nak tahu sebenarnya memang dia brand besar lah. Nama je Kelme macam tak kemas mana kan. Nama macam orang apa, orang ceruk paluh je nama. Hey Kelme, mana? Ada memang. Kelme ni memang betul-betul dia satu worldwide punya company lah. Memang sport apparel punya company lah. Dia memang steady tau. Sebab apa kau cakap dia steady? Sebab dia boleh buat satu tournament yang orang kata standard-standard world class punya. Memang standard world cup punya. Ni kau nak cerita sikit lah. Ni pengalaman kau lah. Kau pernah orang kata berpeluang lah masa tu kan. Untuk main dalam satu tournament dia. Kelme Asian University Sport Federation Championship Football. Dia panjang, kau tak tahu nama dia macam mana susah. Tapi lebih kurang gitulah. Yang ni kau pernah pergi main kat sana. Kau pergi main betul kat tempat dia, China. Kalau awak tengok Kelme ni dalam dia punya Wikipedia, memang dia punya kilang memang kat Jinjiang. Masa tu kau pergi, kau memang pernah ada pengalaman. Sebab apa kau cakap dia ni establish? Oh bayanglah, kau sampai sana tu, kau ada peluang lah nak pergi dia punya kilang. Kilang dia bukan macam semambu, kecil je. Warehouse kecil-kecil. Dia bukan beli satu lot bangunan, buat jersey kat atas, bawah pering, bawah ni kan jual. Tak, dia bukan buat gitu. Dah awak bayang dia boleh beli satu taman perumahan tu. Awak duduk mana? Katalah awak duduk lepa tak? Dia beli lepa tu, dia buat kilang di situ. Awak bayang satu bangunan yang besar macam mega mall tu. Tu dia punya showroom.
Ada satu lagi mengenai macam ECM pula. Ha, itu dia punya factory outlet. Apa ya? Besar tu, setara tu dia boleh buat. Ha, kau berkesempatan lah. Kalau tak percaya tengok gambar ni. Ha, ni satu gambar kau duduk kat dalam dia punya showroom. Ui, memang kemas lah kau. Tapi kau tak ada lah. Kata gambar-gambar yang betul-betul nak nampak kan. Nak tak awak lah, nak percaya tak nak percaya. Ha, kau yang tahu kau cerita pengalaman kau pernah sampai sana kan. Ha, dari segi production line dia semua kau tengok. Memang kemas tak tahu tak dia buat tu. Memang tak ada masalah. Jadi kalau dah kata kilang tu besar lepas hilir. So memang kita tak takut lah bab production. Memang takkan ada isu lah untuk kau kata JC ni tak cukup ke benda ke. Ha, ni pun sama kalau kau minat JC dia. Sebabkan dia punya finishing, dia punya design. Design dia tu, dia bukan main macam orang sekarang sublimation yang design tu sublimation. Tak, dia main betul dengan kata baju tu punya texture. Tak percaya pergi beli baju Pahang Ranger. Kau tengok texture baju dia macam mana. Texture kain, texture baju, texture kain tu macam mana. Dan finishing kat logo tu macam mana. Sorry Jo, sorry. Cerita sikit. Jom marah kawan. Tak ada lah, kena cerita kita lah. Jadi tu lah sikit, sebut sedikit kau punya pengalaman lah. Kau pernah pergi betul kat Kelmen ni punya tempat. Jadi orang kata memang tak takut lah. Kau rasa dia lah paling patut untuk taja Pahang kalau nombor satu yang kau letak lah. Kau tak tahulah awak pilih yang mana kan. Tapi pada kawan memang kawan nak Kelmen lah. Sebab dia memang takkan ada isu dari segi benda-benda tak cukup ke benda. Production memang bagus benda semua, memang mantap lah. Nak percaya tak? Kau cakap kau pergi China? Tak percaya? Entah. Ha, ingat kau gini-gini tak kerti main bola ke? Sampai kau sepak kepala? Tak ada, kau pergi sana je ni bawa air je. Kau jadi water boy je nanya. Jadi inilah dia 5 brand yang patut taja Pahang kau rasa musim depan. Ha, jadi macam kau cakap tadi kan awal-awal tu ada-ada lah kan. Ada yang antara kau cerita ni yang dia dah tahu. Ha, yang satu kau boleh review Botra lah awak tengok kan. Dia pun release kan dia punya vlog memang. Dia pergi dia kata nak present kat Fusi Pahang tu semua. Ha, Botra memang salah satulah yang dah orang kata pergi propose kat Pahang. Ha, yang lain-lain tu pandai-pandai lah awak nilai mana satu yang dah propose Pahang kan. Ha, jadi kau rasa bak JC Pahang untuk tahun depan kau rasa tak takut dah lah. Kau jadi tak takut tu bukan sebab benda, sebab kat... Lupa lagi. Dah biarlah dia nak lari dah tu kot. Biarlah dia pergi. Biarkan yang benda yang berlalu, biarkan dia pergi. Tak, maksud kau kuda tadi. Kuda tadi tu kan dia lalu kan. Ha, biarkan dia pergi, tak apa. Ha, jangan dikenang-kenang lagi kuda tu. Kan cakap tu lah. Mana tahun depan kau tak kisahlah. Mana-mana yang orang kata kumpul jersey-jersey Pahang kan. Ada seorang tu komen, dia kata tahun ni fresh dia tak beli kan. Email dia cakap gitu kan. Ha, kau rasa tahun depan insyaAllah dia boleh beli dah rasa. InsyaAllah lah, kau tak tahu. Kau tak tahu sebab kadang benda ni dah design lawa-lawa-lawa-lawa, yelah. Sampai ke serta-serta pihak ni, dia kata macam, oh tak boleh, jersey kena tukar gini, jersey kena tukar gini. Kita tak tahu. Benda tu kita tak tahu. Kita tengok lah macam mana nanti. Kita stay tune. Pala tahu. Mana tahu, tak tahu. Sama-sama kita kongsi, kita tak kaya. Serta kita tahu. Silap. Tadi tu, outro bayu. Silap. Kau masuk roh bayu kan. Roh bayu dia tak bawa balik roh dia. Jadi gitu lah. Jadi awak komen kat bawah, mana yang awak rasa patut taja Pahang. Tu senang, ayat mudah dia. Awak taja mana? Kau ada brand lain ke awak rasa nak suggest? Kau tiba-tiba awak cakap yang patut taja Pahang, Fila, mungkin Shubesh. Pernah dengar? Shubesh. Tu, tak tahu macam mana sebut. Eh, pernah taja Pahang ni dulu. Tapi jangan taja dah lah sebab payah. Kau takut bila salah sebut tu kan jadi nama orang. Jadi biar. Kau rasa janganlah kan. Jadi kita lah. Jadi jangan lupa like, share dan subscribe. Ting-ting tekan.